Kau nak mengotorkan bumi Mersingnya, dagang merempat tak sadar diri. Ya, saya tahu diri saya dagang merempat, Pak Malau. Saya tidak berniat nak mengotorkan bumi Mersing. Apa yang saya lakukan semata-mata ialah untuk menolong Pak Malau. Tapi janganlah Pak Malau cakap begitu. Oh, jadi aku tak boleh cakap begitu. Aku takkan mereka. Ikat. Sabar, Datuk. Sudahlah, cukup pembalasan saya dengan dia. Inikah dia balasan yang Pak Malau berikan pada saya? Terima kasih banyak, Pak Malau. Pergi kau depan sini. Ya. Kami orang miskin memang dipandang hina oleh masyarakat, Datuk. Sudahlah, Mak. Tak guna Mak menangis. Pergilah, Mak. Kemaskan barang-barang itu semua. Beli pergi tolong, Mak. Selepas mereka keluar, ya, kita bakar rumah ini. Apa? Kalau kau anak lelaki orang curang, kau bakar rumah aku. Ingat, sesiapa yang berani membakar rumah aku ini, aku akan bunuh mereka. Aku tidak peduli orang siapa sekalipun. Kau cuba nak menunjuk keandalan kau, ya? Kau fikir aku takut nak bakar rumah kau? Awang, di sini bukan tempat pergaduhan. Lekas keluar, Damak. Saya boleh keluar. Tetapi ingat, Datuk, kalau rumah saya ini terbakar, tidak ada lain orang yang saya akan menuntut bela. Mereka pada kau lah, Awang. Sudah siap, Mak? Sudah. Mari kita keluar. Ya, Mak. Minta balik kepada bapak aku. Buguk bapak kau ada di belakang rumah dekat pokok manggis. Pergilah ambil. Ini semua tak bertiga harita saya. Biar itu. Aku semua kecang saya. Mari semua. Apa hajat Datuk datang beramai-ramai ini? Mana si Sri? Kau cuba melarikan Sri Mersing lagi, ya? Saya tidak melarikan Sri Mersing. Sepanjang hidup saya belum pernah melarikan anak dara orang, Datuk. Pendusta! Kau lah yang melarikan anak dara orang. Bolong! Eh, Awang. Jangan sedap bercakap saja. Mentang-mentang kau anak pengulu, kau fikir aku takut nak mentang kau? Kalau kau betul anak laki-laki, kau cuba dah, Mak. Ini anak Mersing. Apa? Anak Mersing boleh makan orang kah? Ah, ini anak paham. Kalau kau berani masuk. Tak ada terluka, ya? Tangkap penjebak ni. Sama masuk, aku bunuh. Masuk, Mak. Masuk. Aku telah berutang budi kepada kau. Sekarang baru aku tahu bahwanya kau ini seorang pemuda yang jujur. Saya bukan pemuda yang jujur, Pak Malau. Saya tak pernah berbudi kepada Pak Malau. Jadi Pak Malau tak pernah berhutang budi kepada saya. Bukan begitu, Dama. Selama ini aku tidur di dalam celik. Tetapi sekarang kau telah menyadarkan aku. Kau tidak bersalah. Tidak. Saya adalah pemuda yang jahat, menyimpan polong, melarikan anak dara dan memutuskan perkahwinan orang. Karena itulah saya telah menerima siksa daripada penghulu yang bakal menjadi besan kepada Pak Malau. Dama, maafkan aku. Segala apa yang aku telah lakukan kepada kau. Sekarang aku ingin akan membalas jasa baik kau itu, Dama. Saya tak pernah berjasa kepada Pak Malau. Kalau ada pun pertolongan saya kepada orang, itu adalah sebagai satu kewajiban yang harus saya lakukan. Tidak, Dama. Kau telah berjasa kepada aku. Dari itu, aku tidak dapat akan melupakan segala jasa baik kau, Dama. Saya dagang merempat, datang ke Mersi menumpang mencari sesuap nasi. Saya tidak pernah membuat jasa kepada Pak Malau. Sekarang saya nak pulang. Nanti dulu. Sekalipun kau menolak segala pengakuanku, tetapi aku tetap
mengatakan kau adalah seorang pemuda yang pernah menabur budi kepada aku. Aku ada hajat yang besar untuk kau, Dam. Sebelum saya menyampaikan hajat orang Pak Manau, saya terpaksa menyempurnakan hajat saya dulu. Apakah hajat kau? Saya nak pulang ke Pahang. Itulah hajat saya. Jangan pulang, Dam. Karena orang-orang kampung di sini sangat suka kepada kau supaya tinggal di Mersi. Saya telah merasai bagaimana baiknya hidup di tempat orang. Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri saya. Ada terlebih baik di negeri saya, Pak Malau. Perkara yang sudah-sudah, janganlah diulang kaji lagi, Dama. Tetapi ku harap terimalah tawaranku ini. Tidak. Kajang Pak Malau, kajang belipat. Kajang saya mengkuang layu. Dagang Pak Malau, dagang bertempat. Dagang saya musafir lalu. Saya pergi ke Malau. Dama. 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 Pak Malau, apa ada kepada saya dalam tidak tohor pun bukan. Apa ada kepada saya berbangsa tidak masyhur pun bukan. Tetapi jangan dirayu saya, Pak Malau. Dama. Kali ini anak benteng tidak menderhaka, Datuk. Hamba beri susu rupanya dibalas dengan tuba. Maut jangan ditempa, ajal jangan dicari. Kita hidup mestilah bersabarlah. Ah, bersabar, bersabar. Bukan masanya hendak bersabar, Datuk. Harapkan pagar-pagar makan padi. Harapkan sokong rupanya sokong memawar repak. Kemana pergi istri hamba? Kemana pergi anak hamba? Dan kemana pergi orang suruhan hamba si Awang, Datuk? Cakap, Datuk. Cakap. Kemana pergi, Datuk? Hamba berdiri di atas yang benar, Datuk. Sebab itulah jawatan hamba dipecat oleh Sultan. Sekarang, alang-alang mandi biarlah basah. Alang-alang menyeluk bekasam biarlah sampai ke pangkal lengan. Apakah arti perkataan Tuan Hamba, Aman? Hamba berdiri di atas yang benar, Datuk. Hamba takut kerana salah. Sekarang, biarlah hamba terangkan, Datuk Laksman. Tuan Anum telah dibunuh Sultan kerana mencapai 11 langkah. Anak yang dikandungnya juga turut mengikut nasib ibu. Dan menurut kabar angin, si Awang telah dibunuh oleh Tuan Bijali, Datuk. Mengapa Datuk berlindung di balik dinding? Apakah Datuk telah terasa yang Datuk berselindung di sebalik kebenaran? Bumi yang lebar hamba tampar tak kena. Dengan air mata, peluh dan darah hamba curahkan untuk berbakti pada Sultan dan tanah air. Tetapi inikah balasannya? Di manakah letaknya keadilan sekarang, Datuk? Delima yang hambatan, periuk pahit yang tumbuh. Barangkali Datuk juga bersebahat dalam hal ini. Tidaklah, Semana. Hamba tidak bersebahat. Dengarlah kata hamba, jangan diikut rasa. Hamba takut kelak badan binasa. Cis! Kata-kata Datuk seperti orang yang telah berputus asa. Tetapi hamba tidak. Demi Allah, hamba bersumpah, sekali ini anak benten mesti menderhaka, Datuk. Laksmana, Laksmana, dengar nasihat orang tua. Telajak perahu boleh dibelok, Datuk. Telajak hamba berkata, hamba mesti tunaikan. Selamat tinggal, Datuk. Selamat tinggal, teman seperjuanganku. Kita belum berpisah, Datuk. Menurut gerak dan langkah Laksmana, harus kali ini hamba akan kecundang, Amat. Tidak, Datuk.
Kita umpama telur sesama, pecah sebiji rosak semua. Jika Datuk kecundang, biarlah hamba bersama tewas. Biar hamba yang menentangnya, Datuk. Tidak aman. Hamba yang mesti menjelaskan hutang suhu terhadap istri hamba. Hamba akan basahkan halaman masjid ini dengan darah sultan. Datuk. Hai, laki mana? Basah nampaknya. Ya, tiap-tiap basah mesti ada keringnya. Mengapa Laksamana berkata demikian? Bagaimana tuanku menanam, begitu juga patik menuai. Jais Laksamana! Kenapa begitu biadab? Jika kerbau mempunyai tanduk, rutan yang lembut juga mempunyai unak, tuanku. Datuk Laksamana, kenapa biadab terhadap sultan? Jais! Sultan aliran sultanku sembah! Sultan zalim sultanku serah! Bentan jika menjejak kota tinggi, kena muntah darah. Kusukat dengan darah mereka yang bertanggungjawab. Mereka berniaga dengan darah. Juga darahlah akan kubayar hutangnya. Bangkai gajah takkan dapat ditinu dengan donji sang Bang Jebat. Oh, pasal dang baru ya? Itu aku punya pasal. Cuka sama cuka, kulang galing tidak beli. Suka sama suka, orang lain dapat beli. Perbuatan kau ni sungguh memalukan, Jebat. Hei, tanah tinggi jangan dipertinggikan. Tanah lembah jangan diperdalami. Ini Jebat. Apa yang aku lihat aku buat. Apa yang aku buat aku mengaku. Kau orang suka, tengok. Kau orang tak suka, jalan. Jangan. Jangan sembah aku. Aku bukan gila disembah. Aku bukan sebagai Sultan Melaka yang agung-agungkan pangkat dan kebesarannya. Aku Jebat, rakyat biasa. Pangkat aku untuk kepentingan rakyat. Bergerak aku untuk membuat jasa kepada rakyat. Dan aku rela mati untuk rakyat. Kerana aku mahu keadilan, keadilan. Keadilan. Mama, tolong, tolong. Mas Ayu, Mas Ayu, Mas Ayu, Mas Ayu, kenapa Mas Ayu? Kalau bermimpi, mimpi yang sangat buruk. Ingat, sekiranya titik darah Pangeran Agung gugur ke bumi, akan ku cukur darah kamu semuanya. Perwira, kawal istana. Jangan bagi sesiapa pun keluar sehingga aku kembali. Kau cemarkan namamu. Kau cemarkan semerah padi. Kalau hanya darah, aku sanggup berikan
karena aku sayangkan kau lebih dari darah, Aduka. Jangan kata membunuh kau. Menjatuhkan hukuman sekalipun tak sampai hatiku. Kuhukum kau berarti menghukum diriku sendiri. Aduka, dosamu ku ampunkan. Hanya terserahlah kepadamu sendiri untuk mohon ampunmu kepada Tuhan. Larilah kau, Aduka. Tinggalkanlah semerah padi ini. Biar busuk dagingku, Mama, asalkan kau terhindar cemarku.